जय राम जय राम जय जय राम जय राम जय राम जय जय राम जय राम जय राम जय जय राम जय राम जय राम जय जय राम. What this means for new friends, Ram is Lord, praised the Lord. Jai Ram, Jai Ram, Jai Jai Ram. Jai Ram, Jai Ram, Jai Jai Ram. Ishvar Allah, Christos de Rana. Jai Ram, Jai Ram, Jai Jai Ram, Jai Ram, Jai Ram, ah, is gone. Jai Ram, Jai Ram, Jai Jai Ram, Jai Ram, Jai Ram, Jai Jai Ram. Ram, Jai Ram, Jai Ram, Jai Jai Ram.